والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-15 daripada surat Ali Imran mempunyai hukum kait yang sama dengan ayat yang sebelumnya, di mana ayat yang sebelumnya Allah Subhanahu wa taala memberitahukan tentang sifat semula jadi yang ada pada manusia itu adalah suka kepada perkara yang menyentuh kepada hawa nafsu, baik itu syahwat ataupun cintakan kepada anak-anak ataupun harta ataupun kuda ataupun hayawan ternak dan juga tanaman, yakni pertanian. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberitahukan semua perkara yang disebutkan itu adalah mata'ul hayatid dunya, hanya kenikmatan di dunia sahaja. Dikatakan kenikmatan di dunia sahaja bila mana difokuskan nafsunya, syahwatnya, hartanya, keretanya, kudanya, tanamannya, pertaniannya, ternaknya untuk kepentingan dunia sahaja, maka tak ada nilai apa-apa di akhirat. Karena ini Allah menceritakan sifat semula jadi yang ada pada seseorang. Saya katakan sebab turunnya ayat ini adalah disebabkan oleh kerana adanya beberapa orang yang terhalang untuk atau tercabar keazamannya untuk ikut berperang bersama dengan Rasulullah disebabkan memikirkan orang rumahnya, disebabkan memikirkan hartanya, disebabkan memikirkan kasih sayangnya kepada anaknya, kasih sayangnya kepada kudanya. Kalau dia pergi berjihad, mati, maka dia tak boleh menikmati apa yang dia tinggalkan. Maka Allah Subhanahu wa taala bagi tahu zalika mata'ul hayatid dunya, itu semua yang menjadi sebab yang boleh menghalang kamu ikut dalam berjihad itu adalah hanya kenikmatan di dunia sahaja. Maknanya sementara saja, akan hilang dengan hilangnya dunia, atau akan hilang dengan hilangnya harta yang kamu miliki, atau akan hilang dengan hilangnya kamu, yakni meninggal dunia. Maka tak kekal daripada nafsunya, daripada hartanya, daripada kasih sayangnya, tak kekal. Baru Allah bagi tahu kalau semua itu yang menjadi sifat semula jadi kesukaan kepada seseorang itu hanya kenikmatan di dunia dan tak kekal. Yang kekal apa? Dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Qul, katakan wahai Rasulullah kepada mereka yang mempunyai kecenderungan dan kesukaan serta kecintaan kepada istrinya, kepada anaknya, kepada hartanya, kepada semua yang dimiliki oleh manusia, yang manusia itu cenderung dan suka kepada apa yang mereka miliki. A'unabbi'ukum bi khair min dzalikum, mahu aku beritahu yang lebih baik daripada semua itu, yakni daripada hal-hal yang kamu sukai yang hanya hanya di dunia sahaja, yang lebih baik daripada itu kamu mau aku bagi tahu. Kata Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada baginda Rasulullah untuk memberitahu apa yang lebih baik daripada apa? Daripada benda-benda yang disukai oleh manusia. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala memberikan alternatif. Allah memberikan pilihan. Allah memberikan ganti kepada apa yang mereka sukai bila mana dikorbankan untuk Allah. Tapi terpulang kepada seseorang itu untuk mahu diberikan ganti atau mahu memilih yang lebih baik, mengorbankan apa yang ia sukai demi apa yang disukai oleh Allah. Kalau mahu, tengok apa ganjarannya, apa yang aku sediakan, kata Allah Subhanahu wa taala. Qul, katakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, a'unabbi'ukum, mahukah aku beritahu khabar yang hebat untuk kamu, wahai orang-orang yang beriman? Apakah khabar itu wahai Rasulullah? Bi khairin min dzalikum, yang lebih baik daripada apa yang disebut sebelum ini, yaitu harta dan sebagainya. Lilladzina taqau, bagi mereka orang-orang yang bertakwa, inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka, yakni orang yang bertakwa itu apa?
jannatun, syurga-syurga, tajri min tahtihal anhar, yang mengalir di bawah syurga-syurga itu sungai-sungai, khalidina fiha, mereka orang yang bertakwa itu kekal di dalam syurga itu. Lalu apa lagi yang didapat? Wa azwajum mutahharatun, dan pasangan-pasangan yang suci, waridwanun minallah, dan keridhaan dari Allah, wallahu basirum bil ibad. Allah maha mengetahui ke atas perbuatan hamba-hambanya. Dan ini pilihan alternatif yang Allah ingin tawarkan kepada orang yang beriman, antara mengorbankan apa yang mereka suka demi apa yang Allah suka, tapi Allah bagi ganti. Allah janjikan ganti, balasan kepada orang yang mahu mengorbankan. Tapi tak semua orang yang mengorbankan itu akan diganjar dengan balasan yang besar itu. Hanya orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa pada istrinya, orang-orang yang bertakwa pada anaknya, orang-orang yang bertakwa kepada hartanya, orang-orang yang bertakwa kepada kudanya, orang-orang yang bertakwa kepada tanamannya, dan orang-orang yang bertakwa kepada hayawan ternaknya. Ada berapa yang disebut tadi? Perempuan, anak, harta, emas dan perak, ringgit, dolar, rupiah, apa saja kalau zaman kita sekarang. Kemudian kuda, kalau sekarang kereta, Proton, BMW, apalagi semua. Kemudian hayawan ternakan, ini boleh dikiaskan apa saja jenis harta yang kita miliki, saham dan lain sebagainya. Kemudian apa lagi? Dan tanaman. 6 perkara. Bagi mereka orang yang bertakwa kepada Allah ke atas 6 perkara ini, maka di sisi Allah subhanahu wa ta'ala jannat, syurga-syurga. Saya sudah bahas bagaimana dalam kelas yang lalu takwa kepada Allah kepada istri, takwa kepada Allah terhadap anak-anak, takwa kepada Allah kepada harta. Saya tak akan ulang balik apa yang saya bahas pada minggu lepas. Yang intinya mengorbankan apa yang kita miliki di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladzina taqaw inda rabbihim jannatun, gantinya adalah jannat. Jannah itu bahasa Arabnya daripada kata jannah, artinya kebun atau tanaman. Bila mana kita mengorbankan apa yang menjadi kesukaan kita dalam bentuk pertanian dan kebun dan tanaman yang kita miliki di dunia itu, Allah akan gantikan dengan tanaman-tanaman di surga. Perbezaannya adalah tanaman di dunia kita duduk tanam, kita yang bekerja, kita yang siram, kita yang bagi baja, kita yang jaga untuk tidak terkena kepada hama ataupun binatang yang boleh merosakkan tanaman. Kita yang jaga. Ini harta, tanaman, pertanian yang kita miliki, kita yang buat kerja, kita yang upah orang, kita keluar duit. Tapi mereka yang mahu mengorbankan tanaman yang ia lakukan, pertanian yang dimiliki di dunia di jalan Allah dengan ditunaikan dia punya zakatnya, apa yang menjadi hak kepada orang lain diberikan, Allah subhanahu wa ta'ala menggantikan untuknya tanaman, tak perlu dia bekerja. Jannah, kebun, siap sedia, tak perlu dia siram, tak perlu bagi baja, tak perlu dia turun tangan untuk panggil orang jaga itu tanaman di syurga. Ini ganti dia buat. Dia gunakan pertanian yang dimiliki itu di jalan Allah dengan ditunaikan apa yang menjadi hak kepada hak Allah yang ada pada manusia, Allah gantikan dengan tanaman di syurga tanpa dia bekerja. Jannat, dia plural. Kalau jannah itu single, satu, syurga. Jannat, syurga-syurga. Bagi siapa? Bagi mereka yang mahu mengorbankan semua 6 perkara tadi yang tak lama di dunia, singkat 60-70 tahun habis dah. Diberikan oleh Allah syurga-syurga. Subhanallah, ini kalau kita berniaga dengan seseorang, kalau kita boleh berniaga dengan seseorang
keuntungannya itu adalah 10 kali ganda, ini memang sudah keuntungan yang besar. Berniaga dengan Allah tak ada dia punya sempadan berapa bilangannya, tak ada. Tak ada bilangan akhir bila mana kita berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Lilladzina taqaw, bagi mereka orang bertakwa, kepada apa saja yang mereka miliki daripada 6 perkara itu. Inda rabbihim, maka dia di sisi Tuhan mereka di sisi Tuhan mereka akan mendapatkan jannat, syurga-syurga. Tajri min tahtihal anhar. Ini syurga, di bawahnya mengalir air. Nak digambarkan min tahtiha, yakni tahtiha itu bawah. Dia kalau teringat Ratu Balqis masa pergi ke istana Nabi Sulaiman, dia angkat dia punya kain. Fakashafat an saqaiha. Dia angkat dia punya kain sehingga nampak dia punya betis karena khawatir pijak itu istana Nabi Sulaiman yang disangka air, seakan-akan dia akan pijak air dan akan basah, maka diangkat dia punya kain. Padahal itu daripada perhiasan yang begitu indah, di bawahnya itu macam air yang mengalir tetapi tidak bercampur dengan air. Qasrun mumarradun, yani daripada intan permata dibina itu sehingga istana Nabi Sulaiman alaihi salam. Syurga itu pun lebih kurang macam tu, tapi tak dapat nak digambarkan macam mana, karena memang kata baginda Rasulullah, tak pernah ada mata yang pernah memandang, telinga pernah mendengar, tak pernah terlintas pun di dalam hati manusia, tetapi gambarannya tajri min tahtiha al-anhar. Sungai mengalir di bawah tempat pijakan kaki orang-orang berada dalam syurga. Ya salam, susah 60 tahun, 70 tahun nak dapat kenikmatan yang luar biasa itu. Bagi orang yang berfikir, tawaran Allah tak akan disia-siakan. Alternatif yang ditawarkan oleh Allah tak akan disia-siakan. Pasti dia akan korbankan apa saja yang mereka miliki demi untuk meraih apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian khalidina fiha, kekal berada di dalam syurga. Kalau tadi diberitahu dzalika mata'ul hayatid dunya, yang kamu suka tadi itu daripada perempuan, anak-anak, harta semua hanya sementara di dunia. Kamu akan berpisah dengan apa saja yang kamu sukai. Baik dengan harta itu habis, istri ataupun anak-anak meninggal terlebih dahulu, atau kamu meninggal terlebih dahulu, pastinya kamu akan berpisah. Tak akan kekal kamu dengan mereka. Tapi kalau kamu korbankan apa yang kamu miliki itu untuk Allah Subhanahu wa taala, kamu akan dapat semua yang kamu ingini, khalidina fiha, kekal. Yang kamu sukai di dunia tak kekal, Allah beri kepada kamu yang kekal. Tapi kalau mahu mempergunakan di jalan Allah Subhanahu wa taala, khalidina fiha wa azwajum mutahharatun, dan pasangan-pasangan yang suci, yang bersih daripada segala aib, yang bersih daripada segala kekurangan. Sebagaimana manusia di dunia itu mengalami proses daripada satu masa ke semasa kepada masa penuaan. Di dalam masa penuaan akan kurang apa yang sebelumnya itu sempurna sebelum tua, ini di dunia. Tapi di akhirat, di syurga, wa azwajum mutahharatun, pasangan-pasangan yang kekal, pasangan-pasangan yang tak rosak, pasangan-pasangan yang tak berubah, dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ridwanum minallah. Ya salam. Sudahlah dapat semua apa yang kita korbankan di dunia itu, digantikan oleh Allah persis apa yang kita korbankan di dunia, persis Allah bagi di akhirat, persis Allah bagi di surga. Kita korbankan tanaman tadi, Allah sediakan tanaman tanpa kita bekerja. Kita korbankan harta dalam bentuk kuda fi sabilillah, Allah Subhanahu wa taala akan gantikan untuknya ganjaran sesuai dengan apa yang ia korbankan ketika di dunia. Qal fil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hadis, orang yang dia mengorbankan kudanya di jalan Allah Subhanahu wa taala maka dia akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani mengorbankan kuda di jalan Allah, apa yang ia korbankan akan digantikan sesuai dengan pengorbanannya.
yang di dunia itu terpedaya dengan syahwat nafsunya kepada perempuan, yang mana di dunia itu nafsu itu semakin hari penuaan akan mengurangkan nafsu dan perubahan kepada tubuh badan baik kepada laki-laki atau perempuan. Di syurga khalidina fiha wa azwajum mutahharatun, tak ada aib, tak ada kurang, tak ada berubah. Itu sesuai dengan apa yang kita korbankan di dunia, itu yang Allah ganjar. Tapi lebih daripada itu Allah beritahu, waridwanum minallah. Ya salam, keridhaan dari Allah. yakni bonus, tapi ini bonus adalah yang luar biasa, yang mengalahkan kepada kenikmatan yang sebelumnya disebutkan. Dalam hadis Nabi SAW, baginda Rasulullah menceritakan, Innallaha tabaraka wa ta'ala yaqul li ahli al-jannah, Allah berfirman kepada penghuni syurga, ya ahlal jannah, wahai penghuni syurga. Mereka menjawab, labbaika ya Rabbana wa sa'dai, ya wahai Tuhan kami. Fayaqul, Allah berfirman, hal raditum, adakah kamu dah puas dengan apa yang aku beri? Mereka menjawab, ya Rabbi wa ma lana la narda, bagaimana kami tidak puas ya Allah dengan apa yang telah kamu beri kepada kami? Sesungguhnya pemberian itu teramat istimewa bagi kami. Ini kenikmatan syurga. Fayaqul, Allah berfirman, ala u'tikum afdala min dhalik, mahukah kamu aku beri yang lebih baik daripada apa yang kamu dapat sekarang? Mereka ini orang-orang berada dalam syurga sudahlah dapat yang tak pernah mata memandang, tak pernah telinga mendengar, yakni punca segala kenikmatan yang tak pernah terbayangkan oleh manusia. Itu yang ada di syurga lebih daripada itu. Ketika kenikmatan yang terlalu nikmat di syurga itu sudah dirasa oleh penghuni syurga, Allah tawarkan, mau tak yang lebih nikmat? Mereka pun lebih terperanjat lagi, masih ada ke yang lebih nikmat daripada apa kenikmatan yang sudah sedia ada sekarang? Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Aku halalkan kepada kamu untuk meraih keridhaan aku, dan aku tiada akan murka kepada kamu selama-lamanya. Dapat ridha dari Allah. Dalam riwayat yang lain, mereka orang yang berada di dalam syurga itu, di antara keridhaan yang diberikan oleh Allah lebih daripada ganjaran yang Allah beri kepadanya sesuai dengan amalan yang ia lakukan di dunia, Allah dengan menampakkan zatnya kepada mereka orang berada di dalam syurga. Melihat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah perkara yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah nanti di hari kiamat nadhirah, ceria, bercahaya. Ila rabbiha, kepada Tuhan wajah-wajah itu nadhirah, boleh melihat. Macam mana? Dalam keadaan bagaimana? InsyaAllah kita berada di sana boleh tahu. Sebab perkara itu adalah perkara di luar jangkauan akal fikiran manusia. Sebab kalau nak tengok dengan, kita nak bercakap pada saat ini dengan mata, nanti akan tergelincir kepada perkara-perkara yang jismi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita percaya bahwasanya ada nanti di akhirat bagi mereka penghuni syurga untuk melihat kepada Allah, dan masing-masing dapat melihat kepada Allah mengikut kadar amalannya di dunia. Tak semua sama boleh tengok kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis baginda Rasulullah, beliau bersabda, kamu nanti di hari kiamat akan melihat kepada Tuhan kamu seperti mana kamu lihat kepada bulan purnama. Pada itu bulan purnama begitu terang, macam itu juga kamu akan tengok. Maksudnya jelasnya melihat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bagaimana dengan mata ini, dengan mata hati, dengan ma'rifah, dengan apa? Allahu a'lam. Pastinya ada ru'ya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis diberitahukan mereka yang berada di dalam syurga sudah nikmat, seronok. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala ridha kepada mereka yang berada di dalam syurga, dan Allah menampakkan zatnya kepada mereka untuk dilihat oleh penghuni syurga, mereka yang berada di dalam syurga ini lupa
tak sedar dengan kenikmatan yang sedang mereka nikmati karena mendapatkan kenikmatan yang lebih melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan syurga tak boleh dirasa berbandingkan dengan melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga mata ini tak diharamkan untuk tengok kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kena jaga mata ini di sini supaya boleh dijaga di sana oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya mata yang dijaga di dunia, mata itulah yang akan layak untuk melihat kepada Allah nanti di akhirat. Faham tum? Waridwanum minallah, keridaan daripada Allah. Di antara keridaan Allah yang diberikan kepada penghuni syurga adalah melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu basirun bil ibad. Allah maha mengetahui, maha melihat kepada perbuatan hambanya. Kenapa Allah katakan Allah maha melihat kepada perbuatan hambanya? Karena perbuatan hamba itu tak sama. Bukan hanya dalam hak dan batil, bukan dalam hal ma'ruf dan mungkar, dalam hal ibadah pun tak sama semua nilainya. Apa pasal dalam kedudukan orang-orang di sisi Allah itu ada rasul, ada anbiya, ada aulia, ada siddiqin, ada syuhada. Peringkat-peringkat gelaran yang ada namanya abrar. Apa pasal mereka dibezakan kedudukannya? Mereka adalah mereka semua ahli ibadah, orang beriman kepada Allah, tapi tak semua orang beriman itu sama. Walihada dikatakan Allah wallahu basirum bil ibad. Allah maha melihat kepada amal perbuatan hamba-hambanya, termasuk orang-orang yang beribadah mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dipandang, dilihat, diketahui oleh Allah ibadahnya itu untuk apa, kerana apa. Ada orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ibadahnya para peniaga. Ada orang beribadah kepada Allah Ta'ala, ibadahnya hamba sahaya. Dan ada orang beribadah kepada Allah, ibadahnya hamba merdeka. Semuanya baik, semuanya dapat syurga, tapi levelnya tak sama. Hamba peniaga itu orang yang beribadah kepada Allah, nakkan ganjaran dari Allah, nakkan syurga, nakkan derajat, nak bidadari, nak semua. Macam kita berniaga dengan manusia, kita beri khidmat, nak balasan. Orang yang beribadah kepada Allah dengan cara seperti itu, aku beribadah nakkan syurga, nakkan semua kenikmatan yang berada dalam syurga, ini hambanya para peniaga. Saya tak condemn, baik. Ada orang beribadah kepada Allah takut kepada neraka, pasal tengok azab macam mana dia diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, diseksa tak mati dan tak hidup di sana. Orang yang diseksa dalam neraka itu, dia takut bagaimana dahsyatnya neraka, maka dia beribadah kepada Allah pasal takut masuk dalam neraka. Ini ibadahnya hamba sahaya. Hamba sahaya yang dimiliki oleh tuannya, kalau tak buat apa yang disuruh oleh tuannya, dia takut dihukum. Maka hamba yang beribadah kepada Allah karena takut kepada neraka adalah hamba yang beribadah kepada Allah levelnya hamba sahaya. Ada orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menyembah kepada Allah disebabkan oleh kerana dia itu atau Allah itu adalah zat yang wajib untuk disembah. Dia tak kisah dimasukkan dalam neraka, dimasukkan dalam syurga, tak mengubah hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam siapa? Macam Siti Rabi'ah Al-Adawiyah. Ya Allah, kalau aku sembah engkau karena aku ingin mengharapkan syurga, jangan masukkan engkau ke dalam syurgamu. Ya Allah, bila mana aku menyembah kepadamu disebabkan aku takut masuk dalam neraka, campakkan aku ke dalam nerakamu. Tapi jadikan ibadah aku kepadamu karena engkau adalah zat yang wajib untuk disembah. Murni ibadahnya. Walihada orang yang levelnya seperti itu semakin diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, semakin dia sabar, semakin dia itu ridha. Sebab datangnya ujian itu datang daripada yang maha mengasihi, yang maha disembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Datangnya dugaan akan dianggap manis bagi mereka hamba yang merdeka, sebab hatinya suka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi orang yang berniaga, kalau ada kekurangan atau tidak mendapatkan keuntungan daripada orang yang kita berbisnis dengannya, kita cut saja. Buat apa nak berbisnis dengan orang itu kalau tak ada untung? Ini ada batasan
di dalam orang yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala atas dasar perniagaan. Kalau Allah bagi tahu, kalau aku tak bagi kepada kamu pahala, adakah kamu akan sembah kepada aku? Bagi orang yang mentalitinya macam peniaga, dia akan pikir dulu. Tapi bagi hamba yang merdeka menyembah kepada Allah karena Allah adalah zat yang patut untuk disembah, maka dia akan ridha apa saja datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata baginda Rasulullah, al-anbiya, para nabi itu adalah golongan yang paling berat menghadapi dugaan dari Allah. Kemudian para aulia, kemudian orang yang derajatnya menghampiri kepada mereka. Semakin orang itu dekat kepada Allah, semakin berat dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh karena Allah ingin menguji ketelusan pengabdian orang itu kepada Allah, dan didapati orang yang semakin tinggi levelnya di sisi Allah semakin suka bila mana diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab diduganya sebagai tanda kasih daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu basirun bil ibad. Siapa mereka itu? Ya Allah, orang-orang yang bertakwa tadi, yang akan disediakan syurga-syurga dan kekal berada di dalamnya, diberikan pasangan yang suci, mendapatkan keridhaan daripadamu ya Allah. Siapa mereka? Allah memberikan tafsiran. Ini tafsirul Quran bil Quran. Kita dalam istilah ulumul Quran ada tafsir Quran dengan Quran, ada tafsir Quran dengan hadis, ada tafsir Quran dengan pandangan para sahabat. Dalam ayat ini Allah menafsirkan sendiri. Siapakah yang aku maksudkan itu, kata Allah, hamba-hamba yang bertakwa yang akan diberikan olehku syurga-syurga dan kekal berada di dalamnya, mendapatkan pasangan yang suci dan akan mendapatkan keridhaan daripada aku. Kata Allah, alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Mereka adalah orang-orang yang mengatakan amanna, kami beriman. Satu. Yang kedua, faghfir lana, beristighfar. Yang ketiga adalah meminta kepada Allah diselamatkan daripada api neraka, wa qina adzabannar. Yang keempat, as-sabirin, orang-orang yang sabar. Yang kelima, as-sadiqin, orang-orang yang jujur. Yang keenam, al-qanitin, orang-orang yang dia taat kepada Allah. Al-munfiqin, yang ketujuh, orang-orang yang menginfakkan hartanya. Yang kedelapan, wal mustaghfirina bil ashar. Siapa orang yang bertakwa? Orang yang beriman, yang beristighfar dan memohon ampun kepada Allah, memohon perlindungan daripada api neraka, yang sabar, yang jujur, yang taat, yang bersedekah, yang beristighfar di waktu sahur.